Kalau awak nak tahu tak ada apa yang Amani beli untuk Zahira? Jangan lupa subscribe YouTube saya, Amani Zahira. Okey, siap pre. Okay. Mula-mula kita nak buat apa ni? Ha, genteng ni dulu. Assalamualaikum, kawan-kawan. Welcome back to Zahira Channel. Kita pergi cilik nombor 1 ni kita. Hari ni kita nak buat hadiah dengan kasih untuk Zahira. Wow! Mani nak buatkan untuk hadiah Zahira. Mani dah sediakan semua barang-barang. Sekarang Mani buat apa ni? Hah? Nak buat apa? Mani nak buat kad untuk hadiah untuk Zahira. Zahira. Hah? Ayah tolonglah. Okey. Ayah tolong potong. Mana boleh kena ada kad ni? Kena ada apa ni? Ada kertas atau kad. Kertas. Ayah potong ni lubang-lubang tak nak lah. Tak payah ada lubang-lubang dengan ni. Okey, lubang. Okay. Nanti ayah buat, tuan Mani nak buat ni hari jadi kakak. Okey, nanti kad ayah. Untuk hari jadi kakak Zahira. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Zahira. Sebab hadiah dia dah sampai. Wah, Mani belanja kakak hadiah. Kakak tak tahu eh? Memang terbaik. Okey. Okey, ayah tulis tulisan nanti Amani sambung eh. Okey, Amani nak lukis ni tau, lukis dulu tau. Cakaplah dengan kawan. Amani nak lukis dulu. Nak lukis apa? Lukis bentuk love, nanti Zahira boleh main sini. Ada dua bentuk love, kita lipat satu bentuk love, lepas tu satu bentuk love ni lipat, lepas tu bentuk love ni yang bentuk love satu ni yang kat sini tu gam, lepas tu yang bentuk love lipat tu gam dekat tengah. Oh, yang buat macam tu. Okey, tolong ayah, tolong ayah, tolong. Tak payah lukis macam ni je. Mula-mula kalau nak buat love tu, contoh dia. Wah, baru Amani ingat buat macam tu. Ha, macam ni. Ni nampak ni. Contoh ni hujung dia ni. Kalau nak buat love, sa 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 sa. Lepas tu sampai sini kita turunkan. Ha, nampak? Bila kita buka dia jadi love, nampak? Kejap. Lepas tu saya tulis je lah tulisan. Sini saya tulis tulisan. Apa nama dia? Happy birthday. Happy birthday. Okey, happy birthday. Tengok ayat tulisan kat sini cantik. Tengok sini. Sini yang tu bawah dia ni. Ha? Nanti nampak. Oh, kalau macam tu lapis. Kalau nampak lapis. Tak, kalau macam tu. Tak apa, nah, macam ni dia. Tak apa lapis. Kalau macam ni lapis, dia tak ni sangat. Ni juga tulisan cantik sikit. Nak ayat buat tulisan. Ni nak potong. Saya akan tera dulu. Tera? Haa. Lepas tu tulis Zahira kat bawah. Zahira kat dalam ni. Okey. Haa. Lepas tu tulis happy birthday kecil-kecil kat sini. Haa. Kat sini lah. Okey. Tulis kecil-kecil happy birthday Zahira. Okey. Zahira. Zahira. Ada gambar YouTuber. Okey, Amani nak tulis ucapan apa? Pakai pen ni ke tukar pula color? Ha, pakai nak pen apa? Pakai pen color magic ni lah, pakai color magic. Tuping lagi. Dia ni pink, ni cair, ni pink pekat. Okey, haa, okay. Tulis. Tulis kat sini. Okey, tulis cantik. Atas lah, nak tulis apa? Nak tulis apa? Amani nak tulis apa? Sekejap. Amani nak tulis apa? Okay. Oh. Bentuk TikTok. Zahira kan susu TikTok. Ke TikTok. Let's kill this love. Yeah. Amani tak tahu.
bentuk titik. Boleh lah tu warna hitam kat belakang dia. Warna hitam kat belakang ke kat atas? Entah. Okey, sini ayah ajar kalau nak buat. Sini TikTok ni. Ni tengok ni TikTok ni. Bagi dia dan nampak macam bayang-bayang. Nampak. Nanti nampak ni bayang-bayang. Oh. Ha, TikTok dia ada bayang-bayang. Dia ada bayang-bayang. Lepas tu ni dalam ni ada bayang-bayang. Bayang-bayang juga. Ha. Lepas tu mana ni ingat pun warna dia. Warna dia pink, biru dan hitam. Okey, mula-mula kita kena hijau. Tak ada hitam lah. Okey, mula kita kena warna dekat sini. Lepas tu biru pula. Kita warnakan biru. Lepas tu warna hitam. Sekejap. Warna biru. Atas dia. Ni atas dia baru cantik. Tengok. Nampaklah dia macam bayang-bayang. Dah. Okay. Lepas tu pink. Cantik tak tulisan ayah? Cantik. Ayah tolong gunting love lagi. Buat love lagi satu. Buat love lagi satu? Haa. Banyak love satu hari. Hati-hati guna gunting. Tiga. Tiga. Ni. Tampal sini satu. Okey. Ha, sini lah tong tampal. Tak payah buang masa. Sini tong tampal. Ni kena gam kat tepi ni. Dah gam kat tepi ni. Dah cantik. Tampal kat sini. Ha, dia dah jadi love. Okey, kat depan pula, kat depan. Nanti dulu dalam dulu. Satu dalam dia ada tiga. Okey. Ada dua. Kat depan pula. Kejap bagi dia kering dulu. Okey. Bagi dia kering. Nanti dia melekat. Tak buat sini, buat sini. Baru dia tak melekat. Ha. Ha, ramai tampal kat depan. Dia jadi macam rambut-rambut sini. Buat lagi satu love. Ha, buat ni dulu tampal sini. Okey. Okey, tak apa kita bagi dia ini dulu. Bagi dia melekat. Okey, ni dah lepas. Okey, dah. Lagi satu love. Okey, nak satu lagi love. Okey, tampal love tu dekat sini macam ni. Dia macam jadi macam butterfly. Tengok ni, kat sini. Awak tampal macam ni kat sini. Ha, dia jadi macam butterfly. Tapi butterfly ada yang bentuk ni. Ha, kita buat yang dia punya lagi satu ni. Siap. Ha, ha. Buat ni dulu, buat ni dulu. Okey. Allah lagi pintar daripada mani. Cepat. Daripada orang pandai. Cepat. Lepas tu kita buat bawah. Okey. Buat macam ni je. Tengok ayah tunjuk. Kita nak bagi dia cantik. Tengok ayah bagi dia cantik. Ini kena kreatif. Tengok satu. Biar nampak dia macam rainbow. Nanti dulu. Tengok dulu. Jadi dia macam rainbow. Dua. Oh, yang ni love rainbow. Yang ni love biasa. Yang ni love macam butterfly. Ini benda nak habis. Okey, awak ni buat sini. Okay.
Yang ni biasa, yang ni butterfly. Boleh. Okay. Biasa warna merah. Lepas tu. Cantik. Okey. Ha, cantik. Good. Okey, last. Okey, last. Last. Buat tak kisah nak buat kala apa. Okey dah. Dah ni Amani tulis kat sini, Amani sayang kakak. Guna ni boleh. Kena pakai pen cantik lah. Pen terang. Pen. Ini. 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 Pen lah. Pen ni lah. Pen ni. Ni. Ni pen ni. Pen ni. Pen seminggu. Ni. Ha, tulis Amani. Sayang kakak. Kena pakai warna hitam lah. Amani pakai ni lah. Pakai ni. Ha. Okay. Amani tulis bawah ni. Amani macam ni ni. Air tulis cantik. Nanti Amani tulis dalam tu. Bagi dia cantik. Tengok tulis sini. Kecil-kecil. Amani bagi dia cantik. Tengok sini. Amani sayang kakak. Tulis dalam tu. Okey. Tulis cantik-cantik bulat-bulat tulisan. Amani sayang kering. Kakak. Ha. Ha. Amani sayang kakak. Amani. Sayang tu S-Y-N-G cukup. S-Y-G tulis. S. S-Y. Dengan G. Okey, Zahira tulis besar-besar kat sini. Mana tadi warna apa? Warna purple. Haa, warna purple. Zahira tulis kat sini. Ha, Zahira tulis besar-besar huruf Zahira. Okey, cantik. Ha, kan lagi elok beli, buat sendiri daripada beli kan bazir. Jimat kalau buat sendiri dapat banyak duit. Hira, pandai. Okey, Amani sign kat sini sikit. Sign tulisan Amani. Ha, sign je. Sekejap. Sign je. Dari ha, sign je. Nak tulis tak? Dan ayah, ibu. Dan ayah, ibu. Ha. Tulis tak nak tulis? Jangan suka menangis. Tak ya? Tak ya. Okey, ha, dah, dah. Ha. Ayah suruh sign. Sign lah. Ha, cantik tu. Terus je, jalan je. Ha, dah. Ha, sama ni. Ha, boleh. Ha, cantik. Ha. Okey, bagus. Okey, tunjuk kat kawan ni dah siap dalam dia ada apa. Yang ni boleh warna. Cepat warna. Oh, butterfly. Dah, dah siap. Belum. Okey dah. Tunjuk kat kawan. Tunjuk kat kawan. Kawan ni cantik tak? Yang ni nanti biar Zahira boleh main. Ini kan untuk Zahira. Wow. Ini dia boleh main. Main apa tu? Butterfly. Kat sini. Ini kat depan pun boleh. Eh, ini kata nak tampal dekat hadiah kan? Ha, mana hadiah tu? Kat sana. Ha, pergi ambil. Okey. Oh, ni hadiah Amani beli kat mana? Beli dekat Shopee. Oh, Shopee. Sebab Shopee sama dengan hari jadi Zahira. Oh, ni nak tampal kat sini? Haa. Oh,
Dia ambil selotip. Ayah tolong tampal. Selotip. Double selotip. Ha, ni double selotip. Okey, sekarang ni mana gunting tadi? Ni tampal kat mana? Kat depan. Okey, nanti dia tak boleh tebal-tebal sangat. Sikit cukup. Nanti kan dia tak boleh nak buka. Okey, ni tampal kat sini. Okay, Amani kan tak boleh beli kad. Jadi Amani buat DIY sendirilah. Ha, ni tampal kat mana? Depan. Eh, tak payah, nanti bawah ni. Letak sini. Ha, Amani tahu, Amani tahu. Tak. Sini. Sini, macam ni, macam ni. Ha. Apa lagi? Kek tak Amani buat. Kalau siapa yang nak buat macam ni, komen ke bawah. Kawan-kawan, nak tahu kan Zahira tengah baca Al-Quran. Kawan-kawan nak tahu tak ada apa yang Amani beli untuk Zahira? Tunggu video seterusnya. Jangan lupa subscribe, like, komen, share, follow Instagram, follow Facebook. Saya Allah, saya Nabi, saya Ibu, saya Ayah, saya Aisyah, saya Adam, saya semua. Okay, bye. Bye. Nak minum air? Kawan-kawan nak tahu tak Amani bagi hadiah apa untuk Zahira? Tunggu video seterusnya. Besok ada video baru.